Hello, Pinrang. Ramsak suat hayang. Ni katal pa. Blok ko na. Daala nga. Falchong katang niya. Nasimang ni suat kay po. Ang abat siya niya. Aro. Samang. Ramanggen. May kutakanggen mo. Saldang nga. Takple. Saldang nga. Kupa saldang nga. Gizang nga ni su. Naribayin chok takple. Mana yang jok 1 2 3 4 4 step tu nga Hi guys. Iya tuh anak ini Vietnam kan tuh kamu. Kamera mana kamu pak? Tidak apa tuh. Hi guys. Hi guys. Gak suka nak mian dalde ini mon. Dalde yang non video hari nak mianya. Syuting kan nak mian ya biarpun. Nisa tuh kayak bujuk orang. Gak swing ya, bisanya gak swing ya. Gak swing ya irang deh. Cengah deh, kameramen tak teman jo. Ya, orang ini kameramen tak teman ya. Guys, dancing happening here. Wow. Ajar le practice apa? Kena mana? Practice. Guys. Ansingnya cerita dal deh. Jawa tak cerita ansing penting. Na. Tres. Gasing ya. Sal dengan tak play. Yan William Negro Stadium. Jangan saya shock napa. Iya. Hai kamu. Hai. Ini dah show. Kamu dah kena. Ten gear. Ten gear ke apa? Second gear lor. Oh. Ten gear. Rongon udah ingat sih Rongon. William Nagar Bazar. Kinung abe ya. Shooting kaya mana bisu dokri, anak minjok.
weh, jarang deh. Ya, hey guys, cara mehami. Tadi Sis bolo mama. Sis bolo apa nama? Sis bolo. Do do be. Betul lah. Nak masuk tangnya. Kali tali jema sama tulisan. Tali ni dia.